least not the traditional midwife and other traditional practices. Amongst other communities who reside in the Irongo region, the Topnar, specifically those around the Utuseb area, are predominantly famous for the use of the indigenous plants for medicine. This community is famous. I say, Kaisa Messi, who are you? Who needs one day? Ara Yaha. Taisi de Ray. I say, it's here, my wife, you kill. How glad can he say? I'm good. Orang Orang macam itu tuh nanti. Okey, saya nak kain saya ni angkat lagi nanti tu saya nak kau tahu. Saya nak ada rasa ini sahaja. Orang lagi ni siapa? Saya ni dah okey suka rau. Si dah kira cam, ngah saya ni cam sekiranya ngah rasa. Ni papa pun saya tahu amai. Jadi kain hati, orang dah kira cam, singa singa ni ramu.